且你不一三还难，差不难多。哎呦！dia tu ni tembak saja kata menantu mak ni kali ni special sebab kena harungi kencaman baru memiliki. Ayuh. Kau lawa. Kau lawa. Kau boleh segala-galanya. Rancik anci, sayulah mak tajat. Oh, mak mutuaku. Oh, ya. Yeah. Syafiq. Mak mutuaku. Yeah. Macam ni lah. Ha? Dah terlewat. Tak tahu lah mak, boleh ke mak ada beranak lagi? Mak umur dah 34, dah sempat ke? Tak boleh lah, 90 boleh ke? Ha? Ketak ke lutut nanti yang mengandung? Ketak lutut. Ha? Tak tu? Untuk kahwin, untuk kahwin. Untuk jemputan dekat dalam dugi abogi, dugi saya. Ha? Ayo tengok tak? Mak beri buat. Ayo tak tipu. Ayo tengok macam. Ni ha. Penuh ha. Ha. Dah standby dah ha. Ha. Dah standby. Macam-macam dia buat ha. Ha. Nampak tu. Macam-macam ha. Ha. Nampak tu ha. Aduh. Buat tu dah susah je mak. Tak apalah mak. Asalkan orang tengok ajak kahwin cukup lah mak. Buat tu susah je. Mak, dahlah tu mak tanya lah banyak-banyak, beria. Kita jemput sedang mara je kan, bukannya jemput wartawan ke Edah Fazira ke, Dato' Alif. Dato' Alif, Dato' Alif curang je lah kan kita jemput kan. Ya, Dato' Alif lah. Biasa je mak. Orang harap tu kan tahu apa-apa pun. Yang penting, sah, sah. Hai kahwin sis. Mak, acik, bapa mak hantaran mak. Mak, tak naklah murah sangat mak. Nanti orang kata murah sangat kan, biasalah darah tua, murah cukup. Hai tua-tua pun ada sentimental value tak mak? Kan mak kata tak payah mahal-mahal, janji bahagia. Kenyalah harap tu. Hai! Tak apa dia bagi duit tak apa. Apa dia? Kenyal lah tu mak. Cak meh. You don't want to eat. Assalamualaikum semua. You all dah tidur ke? Dah buat ke? Dah. Habis mahu kan tidur? Gila tau dia ni. Ha. Acap bukan tidur lah mak tu.